saya tengok ada video Sanusi mengulang fitnah daripada Raja Petra. Sanusi, tak payah tunggu lama, 2-3 hari lepas pilihan raya, saya hantar surat cinta tuntut fitnah yang dibuat oleh parti saya. Apa dia tuduhan? Benda ni dah dibangkit oleh Ahli Bersatu dalam Dewan Negeri, Gombak Setia. 5-6 kali dah jawab. Tuduh fakta tak betul, fakta salah, fakta silap. Syarikat akan ambil tindakan. Saya cabar mana pimpinan Bersatu, pimpinan Perikatan, ulang balik dalam ceramah. Calon-calon pun boleh ulang balik. InsyaAllah surat cinta saman saya akan sampai kepada mereka, kerana kita ada maruah, kita ada integriti. Tak apalah, saya bukan nak ugut. Teruskanlah, terus. Bersukalah kamu dengan fitnah. Sebab itu kita nak bangun negeri ni dengan ilmu. Kita nak bangun Islam dengan ilmu. Kita nak bangun negeri ni. Saya ambil iltizam Selangor Penyayang. Sebab apa? Sebab sila baca, bila saya baca surah Al-Balad, Balad ni Siti, cerita pasal Mekah, gambaran Mekah kepada Nabi sebelum berhijrah. Kerana nanti bila Fatul Mekah, dia nak jadi Mekah ni apa? Negeri yang beriman. Tapi lepas beriman dia apa? Fakku rakabah, bebaskan hamba daripada manusia, bebaskan penghambaan manusia ke atas manusia. Beri makan anak yatim, terutama yang berketurunan. Bagi tolong orang miskin yang melarat. Inilah yang kita lakukan di negeri Selangor. Pastikan rakyat tidak ada tersisih, rakyat tidak ada yang miskin. Rakyat yang miskin kita bantu. Dan akhirnya kita pesan, watawasau bis sabr, watawasau bil marhamah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebab itu bila dia nak serang kita sebelum pembubaran, dia nak tuduh ekonomi kita tak maju, Selangor makin mundur. Kita keluarkan fakta, terciduk dia yang parah. Dia cakap pula kita belanja kurang. Negeri Selangor alhamdulillah 5 tahun saya belanja berapa? 2.3 bilion. 2.3 bilion beli apa? Jaga anak-anak yang baru lahir, bagi hadiah anak masuk universiti. Bingkas, daripada RM200 masa zaman Azmin, saya naikkan RM300, RM3,600. Untuk berapa? 30,000 keluarga. Ada masalah harga barang, saya belanja 20 juta, 30 juta. 4 juta rakyat negeri Selangor dapat beli telur murah, dapat beli ayam murah. Masa zaman Muhyiddin, rakyat nak cari telur pun tak jumpa, dia cari telur pun tak jumpa. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian, bila bentang tentang fakta-fakta macam ni, dia cakap apa? Angkuh sombong. Bukan angkuh sombong, kamu yang bodoh sombong. Sebab apa? Sebab dia hidup dalam bubble dia. Dia rasa apa? Dia khianat, dia lompat, tu semua betul. Itu semua selamatkan negara. Tapi sebab perangai mereka, lompat sana, lompat sini, tikam kawan sana, tikam kawan sini, negara tukar Perdana Menteri, negara berubah kepimpinan, tak stabil, tak aman. Sampailah pilihan raya umum, tubuh kerajaan perpaduan, alhamdulillah kestabilan dalam negara dijamin oleh kerajaan dan juga pimpinan-pimpinan perpaduan. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian, sebab itu saya minta tak banyak, saya minta undi ya tuan-tuan. Bukan saya minta tuan-tuan nak kena sumbang RM20 ke, RM30 ke, RM300. Tuan-tuan kena pergi sawah bendang ke 30 hari, 30 malam, tak ada. Saya minta tolong undi Pakatan Harapan di Dun Lembah Jaya untuk pastikan kesinambungan, kejayaan dan juga kemakmuran kita bersama-sama. Nak kata kita hanya bicara kosong, tak ada. Saya dah bentangkan 2-3 fakta. Nak kata kita tak ada planning, kita ada planning, kita ada rencana. Saya bentangkan 53 tawaran-tawaran kepada rakyat. Saya dah kata dah, tak lama nanti diorang tiru. Betul tuan-tuan, 2 hari. Saya cakap kita akan tawar 100,000 peluang pekerjaan tenaga mahir dan bergaji tinggi di negeri Selangor dalam tempoh 5 tahun. 2 hari kemudian Azmin di Taman Melawati. Bersama adalah 50 ke 45 orang. InsyaAllah Pakar Ikatan Nasional menang. Kita akan tawarkan 100,000 peluang pekerjaan
dua hari saya sebut, tukarlah sikit 101 ribu ke 102 ribu ke 100 ribu, dia cakap juga. Sanusi yang kata hebat, dia lagi hebat, dia tawar 100 ribu peluang pekerjaan dalam 30 tahun. Kenapa tak 100 tahun terus, oi Sanusi? Ya tak apalah tuan-tuan. Jadi bila dia tak boleh serang sedikit 3-4 saat, dia akan cipta fitnah. 2-3 hari ini yang kena siapa? Yang kena saya. Sebelum tu kena rakan-rakan yang lain. Serangan. Tak apa, saya dah cabar dah. Siapa yang berani? Alhamdulillah, dah ada seorang berani menyahut. Saya tengok ada video Sanusi mengulang fitnah daripada Raja Petra. Sanusi, tak payah tunggu lama. 2-3 hari lepas pilihan raya, saya hantar surat cinta tuntut fitnah yang dibuat oleh parti Islam. Apa dia tuduhan? Benda ni dah dibangkit oleh Ahli Bersatu dalam Dewan Negeri, Gombak Setia. 5-6 kali dah jawab. Tuduh fakta tak betul, fakta salah, fakta silap. Syarikat akan ambil tindakan. Saya cabar mana pimpinan Bersatu, pimpinan Perikatan, ulang balik dalam ceramah. Calon-calon pun boleh ulang balik. InsyaAllah surat cinta saman saya akan sampai kepada mereka, kerana kita ada maruah, kita ada integriti. Tak apalah, saya bukan nak ugut. Teruskanlah, terus. Bersukalah kamu dengan fitnah. Sebab itu kita nak bangun negeri ini dengan ilmu. Kita nak bangun Islam dengan ilmu. Kita nak bangun negeri ini. Saya ambil Iltizam Selangor Penyayang. Sebab apa? Sebab sila baca, bila saya baca surah Al-Balad, Balad ni siti, cerita pasal Mekah, gambaran Mekah kepada Nabi sebelum berhijrah. Kerana nanti bila Fathul Mekah, dia nak jadi Mekah ni apa? Negeri yang beriman. Tapi lepas beriman dia apa? Fakku Raqabah, bebaskan hamba daripada manusia, bebaskan penghambaan manusia ke atas manusia. Beri makan anak yatim, terutama yang berketurunan. Bagi tolong orang miskin yang melarat. Inilah yang kita lakukan di negeri Selangor. Pastikan rakyat tidak ada tersisih, rakyat tidak ada yang miskin. Rakyat yang miskin kita bantu. Dan akhirnya kita pesan, watawasau bisabr, watawasau bilmarhamah. Saya taklah mengaku serambi Mekah, tapi insyaAllah nilai inilah yang kita nak bangunkan sama-sama. Jadi tak apalah tuan-tuan, saya ceramah panjang macam mana pun, yang ada kat sini pasti akan undi Pakat Tak Harapan, betul? Yang kat sini tak cukup, tuan-tuan kena sampaikan yang lain. Kena bagi tahu yang lain bahawa perpaduan ini harus kita pertahankan untuk selamatkan negara. Langkah tuan-tuan, 12 hari bulan Ogos ini, undi Syahid Ahmad ataupun Ultimate, gendang perang dah berdegar. InsyaAllah tuan-tuan akan dapat sokongan dan juga pasukan yang kuat. Boleh undi Syahid Ahmad? Boleh? Boleh pastikan Pakatan Harapan menang? Boleh tak boleh? Kita, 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 perpaduan, perpaduan, perpaduan. Sekian, terima kasih.